Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam Selangor Baru. Selangor Baru? Oke, hebat. Rekan-rekan yang hadir di atas pentas ini, dan itulah yang saya hormati Dato' Sri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden PAS, dulu lawan sekarang kawan, yang berbahagia Dato' Sri Muhammad Azmin Ali, rakan-rakan yang lain, Dato' Ahmad Yunus, Dato' Rashid, Tuan Roslan, Ustaz Syukri, Tuan Hamidiyah Abu Bakar, dan wakil daripada gerakan, dan juga Dr. Hafiz, seusaha PN Negeri Selangor, Ketua Sekandi pun ada, dan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Malam ini kita dapat hadir di pekarangan rumah flat kos rendah ini. Tadi Puan Sri Kandi kata, dulu saya datang. Dan saya datang atas tiket Barisan Nasional. Itu Selangor lama. Itu Selangor lama. Sekarang Selangor baru. Selangor baru, kita bangkit bersama. Ini bukan calang-calang dah bangkit. Dato' Sri Azmin, masa Selangor lama, saya selalu berlawan dengan Dato' Sri Azmin. Sekarang Selangor baru, saya dengan Dato' Sri Azmin bekerjasama, pastikan kita akan menang pelarian akan datang. Yalah, Dato' Sri Azmin berkanti besar. Saya bekas pengurusi perhubungan UMNO. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Kita lihat bahawa apa yang berlaku di Selangor ni, saya tengok tak sama dengan zaman Dato' Sri Azmin Ali menjadi Menteri Besar. Saya tahulah, sebab saya juga masa itu menjadi pengerusi pembangunan Persekutuan Negeri Selangor. Ertinya Dato' Sri Azmin Ali jadi Menteri Besar Selangor, saya menjadi Menteri Besar Federal. Artinya gitulah, ada dua Menteri Besar, tapi saya mewakili kerajaan Federal. Jadi pada masa itu kita lihat, saya pantau memang banyak isu yang kita cuba bangkitkan, tetapi saya tengok Datuk Seri Azman Ali, dia cakap belum saya habis selesai, dia dah selesaikan dua masalah. Jadi susah apa kalau kata PN menang besok, apa kita nak? Ini bekas Menteri Besar ada, bekas esko kanan Dr. Yunus pun ada, ya, tak ada masalah. Hanya yang kita kena lihat ialah bagaimana cara kita nak membangunkan Negeri Selangor. Sehalam ni tuan-tuan dan puan-puan, dekat di hati saya bila saya tengok rumah flat ni Nexian 5 tingkat ni, betul? Saya run 5 tingkat, masa itu cat pun teruk, tak ada lift ni. Saya pergi tengok, pergi rumah 5 tingkat ni, rumah kos macam ni, dia duduk di sini dah kata 30 tahun dulu. Masa itu umur dia baru 30 ataupun 40 tahun. Sekarang umur dah 70 tahun. Ada tu nak turun tangga, tingkat 5 nak turun, pergi surau pun tak mampu, betul? Takkan kita nak biar macam ni? Mesti ada pembaharuan. Sebab itu dulu saya pernah cadang. Ini Dato' Sri Azmin menyalah tahu, jadi MB balik ke? Kita kena Dato' Sri Azmin, kita kena tolong mereka ni. Paling tidak kita kena buat lift untuk mereka. Setuju tak setuju? Buat lift, saya memang nak cadang. Saya pernah menjadi Menteri KPKT, saya round Selangor ni, saya tengok mesti dibantu. Saya minta peruntukan khas 300 juta tuan-tuan. Dato' Sri Najib luluskan 300 juta khusus untuk memberikan bantuan kepada rumah-rumah flat kos rendah. Daripada 200 juta, daripada 300 juta tuan-tuan, 200 juta saya belanjakan di Negeri Selangor, kerana Negeri Selangor lah yang banyak rumah-rumah flat seperti ini. JMB, kesian ni, pergi cek. Kadang-kadang bayar yuran pun tak ada kan. Nak ngurus bukannya mudah.
kita serah kepada JMB. Jadi saya yakin apabila PRN ini kita menang nanti, saya yakin bahawa kita mesti beri pembelaan kepada penduduk-penduduk yang duduk di rumah-rumah flat kos rendah yang banyak dalam salam itu, tuan-tuan dan puan-puan. Begitu juga dengan peniaga, tuan-tuan. Kesian tengok peniaga nak tepi jalan, nak dihalau. Saya dulu masa itu bukan Datuk Seri Azmin. Datuk Seri Azmin dia tak ada halau sangat peniaga. Amir ni kat Sungai Buloh berat dihalau, dia kat Pucung nak dihalau. Saya masa tu memang tak ada jawatan. Saya turun sebab saya memahami masalah penjaja-penjaja kecil, tuan-tuan. Dan apabila banjir, tuan-tuan, bila banjir yang lepas pertama kali, Shah Alam dilanda banjir, siapa yang beri pemelaan kepada penjaga-penjaga kecil, tuan-tuan? Betul yang ada rumah memang dapat bantuan, tetapi bagaimana kalau mereka ini peniaga, dalam rumah mereka hanyut ataupun masuk air, ni gerai-gerai ni banyak yang hanyut, betul? Macam tu banjir hanyut, apa yang kita buat? Saya minta, ini boleh saksi menteri, minta dengan Perdana Menteri Dato' Ismail Sabri, saya kata berilah peruntukan khas kepada mangsa-mangsa banjir ini, kepada peniaga-peniaga kecil. Alhamdulillah diluluskan 300 juta, tuan-tuan. Kita bagi peniaga kecil 3,000 secara percuma, yang mana IKS kita bagi pinjaman 100,000, dan yang banyak dapat, tuan-tuan, ialah peniaga-peniaga di Shah Alam ni, tuan-tuan dan puan-puan. Ini yang kita buat. Dan kita bincang banjir, banjir di Selangor ni, ni menteri dia dah nak buat tempatan banjir, tiba-tiba bila hilang ke kalah, tak tahu apa nak berlaku. Bila nak buat kita tak tahu. Kita tunggulah bila nak buat tempatan banjir. Jangan nanti masuk pula yang kali kedua, banjir besar lagi datang ke Salam, projek tempatan banjir masih tak bermula lagi, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab saya lihat kerajaan yang ada hari ini, dia cakap saja. Saya, tuan-tuan, nasib baiklah saya minta dipecat, tuan-tuan. Kalau saya agaknya masih dalam UMNO, saya nak kempen pun tak tahu apa nak cakap. Nak cakap apa? Tak ada selera nak bercakap. Perjuangan nak sokong ni, DAP nak sokong Pakatan Harapan, apa yang dibuat? Sebab kami yang pernah jadi menteri, kita tahu apa kita buat. Sekarang rasalah, oh, dulu dari perbankan bukan main cakap, jadi menteri saya kata Seri Azmin, saya kesian tengok Rafizi ni. Dah bukan Rafizi ni, dia menteri ekonomi, betul? Tiba-tiba saya tengok Perdana Menteri pengurusikan masalah ekonomi negara, yang dijemputnya Khairi Jamaluddin, Datuk Johari Ghani. Menteri ekonominya mana? Jadi saya rasa mungkin Perdana Menteri pun tak percaya dengan Menteri Ekonomi ni, mesyuarat pun tak dijemput. Habis itu mana? KSU-nya datang, saya faham. KSU-nya datang, menteri tak datang. Kita lama jadi menteri lah. Kalau mana-mana meeting kabinet ke, datang kuasa ke, kalau ada pengusi ke, ada Perdana Menteri, kalau menteri tak ada datang, timbalan menteri kena datang. Tapi kalau Perdana Menteri jadi pengurusi, saya ada apa juga alasan, demam pun kita bertongkat datang, kerana Perdana Menteri pengusikan mesyuarat kementerian kita. Jadi tuan-tuan tengoklah apa nak jadi ni kerajaan. Dah itu satu. Ni saya nak cerita ringkas. Ini saya terlibat secara langsung. Ini yang dia kata subsidi bersasar. Dah mula ke belum, tuan-tuan? Dah mula. Nak cakap subsidi bersasar ni, jangan cakap lah. Ini tanya Tuan Ibrahim, tanya Datuk Seri Azmin. Kami dulu menteri bawa PN daripada pagi sampai ke petang, betul? Kami buat retreat, buat 4 kumpulan, saya ingat lagi. Datuk Azmin, Datuk Seri Azmin lead satu kumpulan, saya lead satu kumpulan. Kita bincang macam mana kita nak melaksanakan subsidi bersasar. Memang betul kita kena laksanakan subsidi bersasar, tetapi kita kaji, bukannya mudah nak laksana. Kita tak umum pun, sebab kita tahu bila kita umum kita kena laksana.
tapi kerajaan Mandanon, Mandani. Dia tahu umum saja. Umum, umum, umum. Itu adalah umum, jalannya tidak. Ini, pasal harga, apa ni, tarif elektrik. Tarif elektrik saya boleh bercakap. Ini boleh jadi saksi. Saya duduk jadikan kursi kabinet yang dipengusikan oleh Datuk Seri Taqiyuddin Zafrul pun nanti kawangan pun datang macam itu. Kita bincang. Dia dah jadikan kursi kabinet, masuk kabinet. Datuk Seri Azmin, apa ni, Tuan Ibrahim pun tak bersetuju. Kita kata jangan naikkan elektrik domestik ni. Kaji betul-betul. Saya sebagai Menteri Usahawan, saya kata kena tengok juga kilang-kilang ni. Nanti kita naikkan tarif, tiba-tiba nanti barang naik pula. Jangan main-main. Kalau minyak naik 5 sen pun, barang naik, alasannya naik. Gula naik 5 sen, tarif naik 10 sen. Alasan gula naik betul. Ini kena tengok, kami kata. Sebab itu kita kaji. Saya pun terkejut bila saya dengar dakwaan mengatakan kononnya kami dulu nak menaikkan harga tarif, nak naikkan tarif elektrik. Ada? Tanya ini saksi. Tak ada. Saya duduk. Apa lagi jatuh kuasa yang saya duduk? Nih, jatuh kuasa apa ni, untuk memerangi jihad, memerangi kenaikan harga barang. Saya duduk jatuh kuasa. Apa cadangan kita? Salah satu kita kata ni, harga baja ni, kena jaga harga baja, harga racun. Kena jadikan barang kawalan. Hari ni tuan-tuan tengok, harga kelapa sawit daripada 1000 dah turun sampai 500 ringgit saja, tinggal separuh harga. Harga kelapa sawit turun dekat separuh. Harga racun, harga baja naik berapa? Betul? Naik 100%. So, mana penyelesaiannya? Kami dah rancang lah pada masa itu. Lagi satu, LCS kapal. Datuk Azmin tak terlibat. Tadi Tuan Ibrahim pun dia tak terlibat. Saya terlibat. Jatuhan kuasa kabinet melantik saya, Datuk Syed Samudin, Datuk Zafrul, kemudian Tok Pah, empat orang menteri. Kita duduk ni berapa hari, dengar tak terlibat. LCS tahu yang kapal duit dah belanja 6 bilion, kapal tak siap lagi. Saya terpaksa naik helikopter pergi ke Lumut tengok kapal tu betul tak betul. Kita dah buat. Kesimpulannya saya nak begitu tuan-tuan dan puan-puan, dan saya cakap juga dalam kabinet, isu ini amat berbahaya. Isu ini amat berbahaya. Memang ada beberapa juta belanja tak dapat. Ini forensic audit. Forensic audit kata memang ada yang duit yang dia belanja berjuta, ratus juta, tak boleh dikesan. Saya kata ini bahaya kita ni. Kalau perkara ni bocor oleh pembangkang, saya kata dulu Barisan Nasional kalah kerana isu YMDB. YMDB lah dia main. Masa itu Datuk Seri Azmin pun kuat juga mantai YMDB. Mantai, kalah kita. Kalah UMNO sebab isu YMDB. Saya kata LCS ni bahaya. Kalau bocor besok pembangkang tahu, dia akan main isu ni. Rupanya betul bocor. Tiba-tiba Rafizi menjadi champion. Bantai, ingat-ingat. Ingat, bantai kita. Akhirnya, bila dah jadi kerajaan, diam. Isu LCS. Oh, alasan laporan audit dan sebagainya. Saya fikir, itu tak timbul. Kalau dia bangkit dalam parlimen, memang boleh bangkit. Mana isunya? LCS. Lelah ada satu orang bekas tentera yang ditahan oleh SPRM. Satu dia tindakan. Saya tahu. Sebab saya terlibat. Belum surat berapa kali. Tahu apa yang berlaku. Kenapa tak ambil tindakan? Mengapa waktu kamu jadi pembangkang, kamu nak mempengaruhi rakyat, bantai kita. Penyambar, perompak. Dan akhirnya tuan-tuan, kerana hujah-hujah macam inilah, kalah Barisan Nasional. Yang peliknya, itulah saya kata, sebab saya tak duduk lagi Barisan Nasional ni. Parti yang bantai kita siang malam, yang menyebabkan punca kita kalah, akhirnya kita pergi cium punggung dia tuan-tuan. Sebab apa? Sebab telah dirancang sejak tahun 2020 lagi.
dengarlah ucapan Tan Sri Anwar Musa. Apa yang dia cakap semuanya benar. Tidak ada yang tak benar, tuan-tuan. Saya tahu apa yang berlaku. Jadi oleh itu, tuan-tuan, ni kawan-kawan UMNO ni, kesian. Janganlah, cukup-cukuplah kita kena tipu. Atas, bawah tak tahu apa. Atas dia punya game dia. Hari ni no Anwar, no DAP. Dipanggil lah di Parlimen, so sign SD sokong Anwar, tuan-tuan. Ini semua betul. Jadi oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sebab itulah hari ini ayuh kita bangkit dan kita terus perjuangkan. Dan saya nak beritahu, saya tak bertanding dalam pilihan raya ni untuk Seri Azmin, don't worry. Saya tak jamin. Saya hanya nak meneruskan perjuangan saya. Apa perjuangan saya? Ialah perjuangan saya nak memastikan Pakatan Harapan yang dalamnya ada DAP ini harus kita kalahkan di Negeri Selangor ini, tuan-tuan dan puan-puan. Boleh tak boleh? Ini saja. Jadi benda ni tak ada mustahil, tuan-tuan. Kita tengok sejarah apa yang berlaku dulu. Waktu kami masa itu ada kapal layar, ingat kapal layar? Parti Perikatan Kapal Layar. Bila tahun 69, kecoh masa itu tergugat kuasa Melayu, hingga berlakulah 13 Mei 69. Apa yang kena, apa pemimpin UMNO buat? Sanggup bubar kapal layar. Tubuh Barisan Nasional Dacing. Tubuh Dacing siapa bersama dengan kita? PAS masuk dengan Barisan Nasional. Gerakan hari ini dibantai gerakan. Gerakan sanggup masuk Barisan Nasional. Tapi DAP tak masuk, tuan-tuan. Dah pernah berlaku. Hari ini Dacing pun dah hilang dah. Saya tak tahulah ada ke tak ada lagi. Jadi kerana itu, kalau dulu Barisan Nasional dan UMNO ni merupakan rumah untuk perjuangkan orang-orang Melayu terutamanya, hari ini rumah ini telah dibakar oleh pemimpin UMNO sendiri. Ayuh pindahlah ke rumah baru, iaitu Perikatan Nasional ni, tuan-tuan dan puan-puan. InsyaAllah. Dan di Selangor tak ada mustahil. Boleh berlaku tsunami. Tahun 2004, kalau tuan-tuan ingat, pilihan raya tahun 2004 di Selangor ni, tuan-tuan Ibrahim, Parlimen 22/22 semua bersama-sama menang. Satu pun tak kalah, 100% menang. Adun daripada 56, dua saja kalah. Satu di Sungai Pinang, satu di Sekincan. Saya masih ingat 54 kita menang. 2004, tempoh 4 tahun saja, tuan-tuan. Bila gerakan Dato' Sri Azmin bawa bangkit, habis Barisan Nasional. Parlimen daripada 22 tinggal 5, tak silap saya. Adun daripada 54 tinggal 20. Jadi kalau tahun 2008 boleh berlaku tsunami tolak Barisan Nasional, maka insyaAllah pilihan raya ini juga tsunami akan berlaku tolak Pakatan Harapan di Selangor ini. Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh? Kalau dah boleh, saya mengundurkan diri. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.